Ya, baca dah dah. Baca dah dah. Kita pergi ke tajuk baru dah. Al-Kahraba. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk pelajaran yang baru. Halaman 240. Safhah mi'atan wa arba'in. 240 dah. Mi'atain wa arba'in. 240. Tengok gambar dulu. Tajuk kitanya ialah Al-Kahraba, elektrik ataupun electricity dalam bahasa Inggeris. Kalau Kahraba iyah tu electrical ataupun elektrik. Gambar sebelah kanan ialah sejadah. Kita pun panggil sejadah. Sejadah. Alik sekiri tu ialah mesin basuh elektrik. Ghassalah kahraba'iyah. Ghassalah ni ialah mesin alat basuh. Daripada perkataan ghassala yaghsilu. Faksilu wujuhakum dalam Quran. Basuhlah muka-muka kamu. Faksilu ghassala yaghsilu. Jadi ghassalah diguna dengan macam mubalaghah gitu. Alat untuk basuh. Al-kahraba'iyah, elektrik. Jadi mesin basuh elektrik. Ada? Jadi perbualan ni ringkas saja. Di antara Fatimah dan Karimah. Kita baca dah. Fatimah ni Al-kahraba ja'alatil amal al-manzili sahlan alaysa kadhalik. Cuba perhati yang kita sebut tadi. Al-kahraba elektrik. Ja'alat pe mati. Tapi to tu asalnya bagi mati. Bagi bawah tu saja dibuat. Apabila bertemu bagi mati dengan bagi mati, alih lain tu mati juga. Alih lain mati, to pun mati, maka dia hidup to. Jadi ja'alatil amal. Boleh mung eh? Dia asal mati tu. Sebab ja'alat ni ialah fi'il madi untuk hiya. Siapa dia hiya tu di situ? Mustati atau domain itu kembali pada Al-Kahraba. Jadi Al-Kahraba ni dia guna mu'annas. Macam mustashfa. Walaupun tak ada ta merbutah, ada setengah-setengah objek, orang Arab kategori dia sebagai mu'annas. Macam bumi, Al-Ard. Man yufsidu fiha. Dia tak kata man yufsidu fihi. Ha tu kembali kepada Al-Ard. Mana Al-Ard mu'annas. Apa dah cerita? Sama juga dengan Al-Kahraba, ini adalah lafaz mu'annas. Sebab tu dia sebut, dia guna ja'alat. Apa sila? Kita pergi satu-satu dah. Ja'alat, asalnya ja'alat al-amal, jadi ja'alatil amal. Dia berhidup bagi bawah tu kan. Al-manzili, tengok ada yonisbih, nisbah. Yonisbi kepada manzil. Manzil tu rumah. Mana sifat, sifat kepada amal. Kerja, kerja, kerja rumah. Kerja yang dalam bentuk rumah. Kena, maknanya dia tu kena sifat. Kita tak boleh kata al-amal al-manzil. Kena manzili. Kerja yang dibangsakan kepada rumah. Ni orang terjemah orang pondok ni, ni betul dia ni. Dia guna dibangsakan. Kerja yang dibangsakan kepada rumah. Itu sebab tu dia dinoyak nisbi. Sahlan tu maf'ulun bih kedua. Sebab ja'ala ni dia yata'ad, dia boleh yata'addi ala maf'ulaini. Dia boleh
mutaaddi kepada dua maf'ul. Al-amala maf'ul pertama, sahlan maf'ul kedua. Dia elektrik menjadikan ia akan kerja rumah selagi akan mudah. Dia jadi mudah. Alaysa kadhalik, tidakkah begitu? Jadi kalimah nak jawab ni dah. Taba'an nahnu nasta'milul kahraba li'a'arad muqtalifah. Nahnu kami, kita. Taba'an sudah tentu. Of course. Nahnu nasta'milu. Tengok, kalau buat nahnu boleh saja. Nasta'milu selalu dah nan, tapi dia boleh guna lagu tu. Dia nak menguatkan lagi. Nahnu nasta'milu, ini fi'il fi'il apa ni? Mudhari' untuk nahnu. Ista'mala yasta'milu. Nasta'milul kahraba. Al-kahraba tu dia jadi maf'ulun bih. Baik atahlah dia tu. Li'a'rad. Li'a'rad tu untuk a'rad ni maknanya purpose. Dalam bahasa Inggerisnya, dalam sini dia jamak bagi aradun. Jadi a'rad, aradun ni dia banyak makna. Mata benda pun a'rad. Kalau dalam ngaji, dalam akidah ni, a'rad ni ialah benda-benda yang abstrak. Supaya kita kata merah, kuning, hijau, dia panggil a'rad. Kalau material tu jauhar, ngaji dalam akidah sebut a'rad dengan jauhar lah. Tapi sebab a'rad ni dia banyak makna dia. Mata benda pun ada. Bi'ardin dunia, bi'ardin dunia dalam hadis tu. Mata benda dunia. Dia guna a'rad ni mata benda. Tujuan, purpose. Jadi dalam ayat ni dia nak tujuan, purpose. Bagi tujuan yang berbagai-bagai. Faham tak? Contoh dia nak ayat ni. Naksil mala bisana fi ghassalatil kahrabaiyah. Ni kena bubuh di bagi ghassalat ni, saya baru bubuh ni. Tengok ni. Ta bagi bawah lah. Fi ghassalatil kahrabaiyah. Tengok hubungan di antara naksil dengan ghassalah. Mari daripada perkataan yang sama, ghassalah. Naghsil fi'il mudhari' untuk nahnu juga. Ghassalah yaksilu, naghsilu untuk nahnu kan. Malabisana arti maf'ulun bih, jamak bagi malbas. Malbas pakaian. Malabis pakaian-pakaian. Malabisana pakaian kita. Fi ghassalat. Ini apa beza ghassalah dengan ghassalat? Kalau tengok di mesin tadi, dia ghassalah ni ghassalat. Apa tu? Jamak mu'anah saling. Ghassalatil kahrabaiyah. Jadi kita basuh pakaian kita guna mesin basuh elektrik. Wanat bukut amat sambul lagi tu. Tak baca lagi tak? Wanat bukut ta'am bil kahraba. Tengok dia guna kahraba iyah dengan kahraba ni tak? Tadi dia naknya mesin yang dibangsa kepada elektrik. Dia hok ni pula dia nak sini natbuh. Ni nahnu pula dah. Tabakha yatbuhu, masak. Kita masak makanan dengan elektrik. Kita tak boleh kata pula natbuhu ta'am bil kahrabaiyah bila objek berada kahrabaiyah. Kenapa dah? Electrical lah. Jadi kalau kita cuba balik ke bahasa Inggeris, we cook our food with electricity. Dia nak situ. Kita tak boleh kata we cook our food with electrical. Tak kena. Tak. Okay. Baik. Katanya Fatimah,
Warradio wat televisyun bil kahraba. Ini benda-benda ni kita objek ni biar kita objek ia bukan Melayu ni kan, bukan Melayu pula, bukan Arab ni, kita kena sebut style orang Arab sebut panjang pendek. War radio, radio disebut gitu dah. Al radio, apa tu? Wat televisyun. Kalau kita nak royak ni kata hal ini kat televisyun fil bait, ada tali TV di rumah, jadi kita sebut, jangan sebut televisyun ni. Cara sebut tu televisyun. Ha, panjang pendek tu dah. Macam tu telefon. Ha, kita tu telefon. Telefon, televisyun. Tu benda tu benda orang-orang bangsa bahasa asing dia cuba mengarahkan dia. Ha, jadi zaman dulu radio dia panggil media. Dalam bahasa klasik dulu media. Ketika orang Melayu guna tertuang udara. Kau guna aku? Cikgu dah. Kalau orang Melayu mula-mula mari sini, dia panggil tertuang udara. Media itu daripada kata itu, media alat untuk menangkap gelombang itu. Lagi media, isi alat. Media kan? Ha, tapi, dia tak pakai dah waktu dulu ni. Supaya hafilah kan? Kenapa dia hafilah? Bas. Orang Arab panggil hafilah dulu. Dok lah ni panggil otobis juga dah. Dia cuba bahasa dia pun mengalami, dia panggil apa? Asimilasi ke apa? Asimilasi bahasa dia. Jadi media sudah jadi radio. Kita mula-mula mari di Malaysia kita, kita panggil tertuang udara. Lepas tu pula jam tangan ni, jam lah ni, kita panggil dulu arloji tak? Arloji. Sebabnya bahasa ke apa? Jemen ke? Asal ke apa? Belanda. Pasal orang Belanda buat mari ke Malaysia. Masa Malaysia diperintah oleh Belanda. Maka dia perkenal. Ini arloji. Saya budak-budak dulu. Orang tua dulu panggil arloji. Bila saya pakar. Kita budak-budak tu pakar jendel. Jarang orang pakar jendel. Oh budak ni tengok. Orang tua mana dia saya ingat. Tegur saya. Pakar arloji lah dia. Dia kata. Kita pun tak tahu. Tak tahu ya arloji. Oh dia orang Belanda perkenal jam tu bang. Eh? Arloji dah. Tanya cikgu kok dia tahu arloji. Arloji. Oh pasal dia Belanda dia. Ha. Kita tika Belanda meretuh mula sejarah siapa jeng ke Malaysia ni masa Belanda meretuh. Arloji. Jadi begitu juga dengan bahasa Arab, radio, televisyen, ha. Okey. Wal idha'ah bil kahraba wa tanziful ard was sajajid bil kahraba. Apa dia? Idha'ah, pencahayaan, sinar. Misalnya ingat ada dalam Al-Baqarah apa tu? Adha'a lahum masyaufi, adha'a lahum, apabila dicahaya, disinarkan kepada mereka dah, disuluh kepada mereka, mereka pun berjalan. Adha'a yudhi'u tu, idha'ah tu ialah maksud dari adha'a yudhi'u, idha'ah. Tanzif, ini masdar juga. Masdar berlaku dia guna ni. Tanzif ni kalau ambil apa ni PN dia, mati dia, mudhari' dia ke apa ni? Tanzif. Ya kau dah. Dia jenis masdar tan ni lagu mana. Biasanya berapa huruf ni? Ni ingat kau lain. Ada ta'lim. Ta'lim. Ta'lim ada daripada apa? Ai alima ilama, jadi ilmu ha. Ta'lim. Allama. Allama yu'allimu ta'lim. Ani nazafa. Membersih hija, membersih. Ingat eh? Nazafa wa tanziful ard. Membersih bumi, tapi bumi di sini makna dia latarlah. Dia guna art juga ni. Nak cuci lata ni guna vacuum. Wasajajid atau jamuk bagi sajadah. Bil kahraba. Katanya karimah pula. Al kahraba
Al-kahraba muhimmah jiddan fi hayatina. Nah, muhimmah itu apa dia? Mustah, penting. Useful. Al-kahraba, cuba tengok. Dia guna muhim, bukan dia guna muhimmah, bukan muhim. Pasalnya dia mu'annah. Al-kahraba itu mu'annah. Mubtada khabar tu. Al-kahraba muhimmatun. Is important ataupun useful. Jiddan. Sungguh. Fi hayatina. Atau kehidupan kita. Hayat kehidupan kita. Katanya Fatimah. Walakin la tansa syai'an. Idhan qata'atil kahraba. Ta'attal kulla syai'. Nanti saya nak tengok sini dia betul ke dia mati ke dia guna sebagai PL lazim ataupun nak tengok. Kata kena tengok asal takut saiz tersilap pandang. Nanti kejap lah nak tengok asal dia. Dia guna ta'atal ke. Nak tengok dia guna. Ni hak asal dia lah. Ha, ni. Oh ni dot ni atas lagi dah. Al-Qarba Walikul Atas biarlah boleh lah boleh betul-betul ok jadi tetapi jangan lupa ok jangan lupa sesuatu. Mana ada satu perkara jangan lupa. La tansai. Ah tengok beza dah. Ni, la tansai. Bukan la tansa ni, la tansai. Pasal apa? Ya, tansa. Kalau kita biasanya la tansa tonusing saja. Bubuhia tak ia tak ada titik la tansai. Apa dia bubuhiai? Ni, kali kita nasihat sama puak kita ni, perkataan ni saya copy ni dah, kita pergi ke whiteboard. Ni ni, aneh ni. La dan dia gini saja. Kali kita biasa. Dia asal sebab gini. Dia daripada perkataan dia ialah nasia. Perkataan mati dia nasia ni lupa. Forgot. Yansa. Yansa. Nasia. Yansa. Ha, lagu tu. Untuk anta tansa. Anta lah. Tansa. Baik. Bila kita masuk pe ama ape nahi la ni maka tansa ni tansa ni kita kena mati dia dia urut jazam dia kan ha, baik bila kita mati dia sini bila dia sebenarnya hok ni dia mati dah ni dia mati dah ni bila masuk la ni kalau kita pergi pada kalimah lain lah kita kata tadribu lah dak tadribu asalnya anta tadrib tadribu dak anta tadribu bila kita bubuh la depan dia dia jadi guna la tadrib gitu dah eh faham tak baik la tansa ni hok mati-mati dah kita nak buat guna ni ha buat sebab tu dia jadi gitu la tansa untuk anta tiba-tiba hok ni la tansai apa ha apa boleh tak buat. Siapa budiah ni? Boleh wih hadiah ni budiah yang sebuti. Cuba gini. PM, cuba tengok ni. PM Amar ni dia boleh berapa domi dia boleh? Anta, antuma, antum.
anti, antuma, antuna. Hak ni gawa ni. Hak ni dia kecek demo dua ni ni. Masuk domain gawa sini. Anta, antuma, antum, anti, antuma, antuna. Ni Fatimah dengan Karimah ni. Anti. Ah, cuba tengok. Cuba tengok. Kalau anti, anti gawa dia kalau pakai motor ni. Ambil motor ni dah. Tan Sina. Nanti tak, saya takut dia dia salah itu bagi, takut saya salah bagi dah nanti bukan tengok semula. Bukan tan si tan saini. Pasal dia latan sah, dia tak jadi latan, dia tak jadi yansa, tansa, tansaun. Ingat dah? Untuk antum tansauna. Pasal bagi latan, dia, dia tak boleh bagi, bagi bawah dah. Bila untuk anti tansaini, anti, anti tansaini. Anta tansa ni dah ni ni dua ni tak nampak tu duduk dia yang lagi tu dah ye eh anta semula anta ni ambil sini dah tan tansa ada yon bila nak jadi ni dia tak boleh buat tansina kena tansaini sebab antum tansauna ni dah. Sebab tu orang pondok dia ngaji sorah ni satu subjek. Tansauna. Ha ni. Untuk antum ni dah. Oh ni antum. Eh? Ha, jadi anti tansaini. Anti tansai eh tu kata tansain tansaina. Tansaina, tansauna dah. Ni antum ni anti. Bila mari la depan ni, ha ni habis ni. Ha, bila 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 bagi ni bila bagi buai ni ha bagi bagi mati dah pasalnya bila dia nak mati hok ni ha, nak bagi mati hok nombor dua ni mati juga ya apa dia ha, dah bukan buai buai usah apa ha? Ia terjadi tansai kan ni mung udah buat mung asal usul dia apa jadi tansai. Mana cikgu kuk eh? Cikgu, cikgu kuk. Boleh, boleh tak? Eh, semula, semula. Saya kisah ni. Ni. PA mudhari' bila ada huruf illah gini, nasya yansa. Jadi kalau untuk anta, tansai, tansa, tansa gini. Tansa. Jadi hok ni ni, bila dia anti, tansa, tansa gini, baik. Biasanya anti, tan, saina. Ha, dia tak gitu. Jadi bila mari la, biasanya mudhari' dia gini tan saina. Bila mari mudhari' la ni, dia kena bagi mati hok ni. Bila kita ha, macam la tadrik ni kan bo bagi mati, dia pun kena bagi juga bila mari la depan dia dah. Kita mati dia, akhir dia mati dua ni, ya jadi tak boleh bila mati sama mati ni. Dia kena buang so, tak kena buang dua-dua buang dulu so. Biar mati so. Buang huruf tu ya jadi tansai. Okey. Kadang-kadang disebut disebut tansa juga. Tansa. Okey. Baik, situ dah. Jangan sekali jumpa. Baik idzan qata'at. Ini sekali lagi kata apa? Qan in qata'an. Mati untuk iya. Jadi in qata'a yang qati'un. Oh ni untuk in qata'at tu mati jumpa dengan alih lain ni mati juga kita buh bagi bawah in qata'atil kahraba ta'attal ani gini ya bukan bagi datah ni sini sebab tu dia tak buh bagi tadi dia kena bagi depan sebabnya ta'attal ni dia bukan fi'il mutaaddi dia fi'il lazim. Jadi
Kalau kita nak berbaris, ta'attal kullu syai. Kullu, bukan kulla. Saya salah-salah tulis itu. Kullu. Kullu. Tapi dalam asal dia, dia tak tulis baris. Kullu. Ta'attal kullu syai. Dia kata, bila putus, inqata'ah itu putus. Eh? Breakdown, elektrik, ta'attal. Ta'attal ni maknanya terhenti. Terhenti kullu syai. Fa'in. Fa'in bagi ta'attal. Kullu syai. Ta'attal ni fa'in madi untuk huwa. Ta'attala ya ta'attalu. Dia so 2, 3, 4, 5 huruf. Khumasi. Ta'attala ya ta'attalu. Macam dia ta'asub ni. Ta'asaba ya ta'asabu. Ta'asub. Ta'attul. Dia punya masdar dia. Kullu syai. Kita baca huraian dia dah. Huraian duduk di... Kau tak boleh lagi buat? 2, 4, 1 tak ada tak? Dia 2, 4, 1. Ya, sebelah dia. Dia. Okey. Baru 5, 10 minit. Baru awal lagi kita ni. Ja'alatil amal al-manzili sahlan, menjadikan kerja rumah mudah. Ja'alat ialah fi'il madhi untuk dhamir ya yang ditasrifkan daripada ja'ala ya ja'alu. Ia juga jenis fi'il mutaaddi yang melampau kepada dua maf'ulun bih. Dalam ayat di atas, kalimah al-amal adalah maf'ulun bih yang pertama dan sahlan adalah maf'ulun bih kedua. Kita bincang tadi kan? Boleh sekarang ni eh? Ipeng, boleh tak? Eh? Boleh? Puan Poziah, boleh ni? Dua lah. Nahnu nasta'amilul kahraba li'arad mukhtalifah. Kita menggunakan elektrik untuk tujuan yang berbagai. Nasta'amilu ialah fi'il mudhari' untuk domain nahnu yang ditasrifkan daripada ista'amala yasta'amilu. Makna dia menggunakan. Itulah sebab kita panggil air musta'amal. Musta'amal tu fi'il gabar. Cepat. Cepat. Fi'il gabar tu. Isim bukan PA, isim tu isim maf'ul yang digunakan, benda yang digunakan, sebab kita panggil air mustamal benda yang sudah guna daripada perkataan ni. Boleh gini ngajar pekoh bersedak kan dari tertina amun ngajar mana air mustamal. Mustakmal, mustakmal ni ialah isim maf'ul daripada istakmala yastakmilu. Oh, pandai ustaz ni. Ilis lah. Lu kena mengajar. Cikgu dah. Okey, saya boleh mengajar sikit. Ambil mengajar air mustakmal. Kita sebut isim maf'ul tu. Boleh panggil pula ustaz ni. Mustakmal ialah isim maf'ul yang telah yang digunakan. Benda yang digunakan. Okey. Okay. A'rad pula ialah kata jamak daripada arad. Arad ni benda, tujuan, purpose. Nanti dia. Idha'ah pencahayaan adalah masdar daripada adha'ah yudhi'u. Yudhi'u, menyuluh, menyala. Dari surah Al-Baqarah tu kan? Wa tanziful ard wasajajid bil kahraba, pembersihan bumi mana lantai dan sejadah dengan elektrik. Tanzif ialah masdar daripada nazzafa yunazzifu. Sajajid ialah kata jamak untuk sejadah. Kita panggil sejadah tu kan, sejadah. In qata'at ialah fi'il madhi untuk dhamir ya yang ditasrifkan daripada in qata'a yang qati'u, terpotong. Kalau qata'a ni PM muta'adi. Hak ni muta'adi ni. Saya memotong kayu. Aqta'ul khashab. Saya potong kayu. Ataupun qata' tu. Kalau guna mati qata' tu, saya telah potong al-khashab. Kayu khashab lah. Baik. Tapi in qata'a tu, orang pondok terjemah menerima potong. Bukan dia je memotong, dia kena potong. Menerima jadi terpotonglah dia. Kita kata kali kita tengok ayat tak ada. Qata'atul khashab. Wang qata'a al khashab.
saya memotong kayu, maka terpotonglah kayu itu. In qata al khashab, menerima potonglah kayu itu. Mari, hak tu lazim. In qata lazim. In qata amaluhu, terpotonglah amalnya dia. Dia bukan muta'addi, dia lazim. Lazim ni bahasa Melayu transitif ah, cikgu kok. Tak transitif. Hak tak ada, tak ada, tak ada objek. Tak transitif macam berjalan dah. Jadi inqata'a ni dia tak transitif. Sebab tu dia kata idza mata ibnu adam inqata'a amaluhu. Putuslah amalannya. Bukan dia yang mutu. Ya. Mula. Okey. Ia adalah fi'il lazim. Ha, dia kata. Yang tidak memerlukan maf'ul bih. Perhatikan perbezaannya dengan qata'a yaqta'u, memotong. Ia adalah ia PM muta'addi yang memerlukan maf'ul bih. Ha, kalau qata'a nak ke maf'ul bih. Ha, potong. Faham eh? Ha, kita tengok ni pula lagi. Miftahul kahraba. Bukan dia? Ya, ada. Tak buat. Tak buat. Cari tafsir. Kalau dia royak dari segi nahum. Adalah kita kena cari tafsir-tafsir yang dia mengajar segi nahum. Mana pa'i, mana pa'i dia. Okey tak? Nah, supaya kita duduk tengok waktu, kita cari dia. I'rabul Quran boleh? Ha, boleh kita mengaji i'rabul Quran. Boleh je tak? Abiyak ni. I'rabul Quran. Tak. I'rabul Quran. Ha, boleh macam kita ngaji I'rabul Quran pula. Kat sekat cekak. Bukan sekat mati, sekat cekak. Baik, miftahul kahraba. Ha, ni kali kita Swiss tu. Waduk din dia tu kan. Miftah ni, sebenarnya miftah tu kuci, anak kuci. Ni macam ni, dia panggil miftah kan eh. Anak kuci. Swiss waduk din dia tu. Ha, tengok gambar bawah tu dia tulis. Tu, miftahul kahraba. Ha, dia kena buat al-kahraba. Kalau kata miftah kau ni. Nak Swiss tu dia panggil miftahul kahraba, macam gambar Swiss elektrik, kunci elektrik. Makna elektrik tu tak jalan kalau tak buka dia. Lepas tu alat katibah. Ni saya pergi Mekah tahun 88 dulu, tak ada komputer lagi, saya beli di Mekah dulu. Dia panggil alat katibah lagi. Dia kata, tanya ada alat katibah. Dia pun topik. Saya beli mula taik kuat arak. Tahun 88, tak popular lagi kan komputer. Ada. Jadi dia panggil, aja tengok dari segi makna dia. Alat, alat lah. Kita Melayu panggil alat. Katibah. Katibah ni penulis. Katabah, yaktubu, isi fa'il lah. Katib. Dia guna katibah tu sebabnya dia nak ayat sifat kepada alat. Sebab tu sama-sama mu'annas. Alat katibah. Faham eh? Jadi dia panggil alat penulis. Mesin tahi dia panggil alat penulis. Jadi komputer tak ada lagi dalam dialog kita. Sebab ni tahun 70-an. Cerita tahun 70-an ni. Jadi tak ada lah benda alat katibah. Okay. Dia learning kan. Tak ada jual dah mesin tahi tau.
Patut kalau ada kena sipai tu cikgu tu. Buat kena ingin. Oh. Saya ingat kan tahun 90 ni maksud saya tu jabat tanah. Tanah Merah sekali ingat tu. SPM pula. Saya walkie mesyuarat lah untuk di bahagian Jabatan Agama tu. Sana tu kita bawa walkie apa ni walkie DU gitulah. Jadi pengerusinya almarhum Ustaz Ma'irok, Datuk Ma'irok kan. Dia esku agama kan. Jadi saya teringat Jaji Haimano tu kemuka ke dia pohon nak dalam permohonan dia tu masa mesyuarat dia terpohon dua buti mesin taik. Taik kereta lah. No ya Ustaz Tasmil benar Ustaz Ma'irok sebut. Oh dah minta lagi mesin taik. Orang tahu huk dah pakai komputer. Ah sedap dia. Ili kat dia kecek walaupun dia tak reti. Dia tak reti bagi komputer ke dia. Tapi saya ingat dalam mesyuarat dia kata apa jabat tanah ni nak minta lagi mesin tahi. Orang tahu huk mesin tahi. Tidak ada komputer ni tanya. Jadi IDU tu singih-singih juga. Betul dia. Ada lagi maknanya jabat tanah nak pakai lagi mesin tahi. Sebab 90 ni tu masih ada lagi mesin tahi dah di sekolah-sekolah kan. 90 ni tu masih ada. Cuma pasal penggunaan dia tidak luah. Ha, jadi mungkin generasi kedia ni alat katibah ni orang Arab dia pun tak kenal akhir lagi ni. Alat katibah dah. Kita macam typewriter tanya pecah budak tu tak kenal dah. Okey. Sekarang perbualan di antara yang kajian ni cepat ni dah. Amin Kamil dengan sekretariat. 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 Sekretari. Setiap usaha sahabat. As-sekretir. Kalau orang lelaki-lelaki, as-sekretir. Ana sekretir. Saya setiap usaha. Ana sekretir. Sekretir. Bagaimana? Jadi, katanya Amir Kamil, Ya Anisah Laila min fadlik uktubi hadhihi ar-risalah ala alatil katibah. Bubuh pagi. Bubuh pagi dah urut tu alati ni sebab kita nak sambung dengan katibah. Ya Anisah wahai miss cik dah. Jadi patut huruf sah ni cik ni. Cik Laila. Si huruf sah dah saya wakil ni. Cik Laila. Cik Laila, excuse me ataupun please. Mana-mana boleh ni kita nak terjemuh. Eh? Dua ni. Excuse me ke kalau please. Ni tanya orang. Cikgu pangah jauh singgri. Eh? Nak guna excuse me ke please ni? Dua. Please tuliskan. Boleh please lah. Saya tukar dah. Excuse me kita tukar kepada please. Please tuliskan. Tak jemput kat Melayu. Tolong. Bolehkah? Minta tadi. Nak guna tolong. Boleh. Saya buat gini dah. Tolong lah. T-O-L-O-N-G. Lepas tu kita buat dalam kolongannya please. Please. Tuliskan. Tuliskan. Barulah surat ini ni. Surat ini dengan di atas. Dia guna Allah. Dia huruf jar ni pula kita kena tengok. Setiap PN ni dia ada huruf haraf jar dia. Jadi dia guna bila dia tulis ni uktub ala. Padahal naknya dengar. Ala tu di atas dah. Faham dia? Jadi mana tolong tuliskan dengan mesej taip. Jadi jawab di sekretar ni. Dia jawab guna ni sekretar ni. Okay. Asifah ya Ustaz Amil. Al-alat
la ta'mal mundu sa'ah wa ana uhawil bidun fa'idah. Wa ana uhawil bidun fa'idah. Okay, asifah, I'm sorry, saya minta maaf ya Ustaz Hamid. Okay, al-ala, alat ni, mesin ni la ta'mal, tidak bekerja. Dia guna bahasa Inggeris ni, it doesn't work, it doesn't work. Tak boleh kerja tak. Mundu sejak sejam, macam lepas lagi itu. Wa ana uhawil, saya cuba, I try lah. Bidun fa'idah, tanpa faedah, tanpa hasil. Punuhlah dah. Jadi katanya Amin, Amin Kamil, la ta'mal kaifa hadha, inna alat kahraba'iyah jadidah. Sekarang dulu. Macam-macam lah, baca ni sekarang ni. La ta'mal kaifa hadha, inna alat kahraba'iyah jadidah. Samanuha mi'atan wa sab'un junaihan. Dia kata tadi tidak berfungsi. Bagaimana ini? Sebenarnya innaha, sesungguhnya ialah, sebenarnya ia ni alat elektrik, alat karabat jadidah yang baru. Harganya mahal lah, 270 junaih dia beli. Macam mana boleh rosak, dia tanya. Katanya sekretirah ni, walakinnaha la ta'mal, hawaltul kitabah alaiha bila faedah. Dia jawab lagi, tetapi tidak berfungsi. Hawaltu ini fa'il madhi bagi uhawil. Hawala yuhawilu. Hak tadi dia guna fi'il mudhari', uhawil, ana uhawil. Hak ni pun ana juga, tapi hawaltu. Aku ni guna madhi dah. Ni pak urut dah. Hawaltul kitabah, saya cuba menulis dengan dia bila faedah tanpa hasil. Jadi bidun dengan bila hak tulah dah. Bidun dengan bila. Katanya Amin Kamil, hadha gharib, da'ini ara kul syai adi. Apa je? Hadha gharib, ini aneh ni. Gharib aneh. Da'ini, da'ini ni PL amar. Biarkan. Da'ini biarkan. Da' biarkan. Kalau untuk anti, da'i. Kalau untuk anta, da' da'ain saja. Da' ayadu'u. Ini kita tengok nanti. Nak tengok tasrih lagu mana. Da' kalau untuk anta, da'ni. Berikan saya. Let me. Kalau orang perempuan pula, da'i ni. Sebab dia anti kan. Da'i ni. Ara, ara ni pen mudhari' untuk ana. Ra'ayara, biarkan saya tengok. Kul syai', semua benda, bila cik-cik, adi, normal lah adi tu. Adi, normal. Nak sambut ni. Laikin aina miftahul kahraba, ya anisah layla, anti lam tudiril miftah. Baca tu, lakin. Tapi dia tanya, mana suih dia? Dia berkata, hai Cik Laila, awak tidak kendalikan. Kendali tu buka suih. Tak buka suih, tak hidup. Dia guna tudiri. Adara yudiru. Tudiru, tudirina.
Masuk lam tu diri buendung. Faham ni? Ha, kita bincang bawah ni. Baik. Dia adara yudiru, makna dia kendali. Kalau isi fa'il dia gapo? Isi fa'il dia adara yudiru, pembuat dia. Ha, kalau lain pada huruf tiga huruf kena guna min depan. Adara yudiru mudir. Ha, mudir lah. Tak jumpa lagi. Mudi-mudi. Boh di pejabat dipanggil mudi. Di sekolah maksud dia pengendali dia ni. Mudi-mudi ni pengendali. Daerah. Bukan itu lah tu. Kawasan yang kita kendali, daerah. Mudir eh. Ada jadi. Oh, dia tak buka. Sejen tak buat kerja. Jadi dia pun oh, dia tidak oh dia ah asifah asifah jiddan. Minta maaf. Sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm very sorry. Sedak juga tak buka suwi. Jadi kita bincang ni dah. Oh, habis pelajaran ni. Kita masuk ke yang ke-24 pula lepas ni. Uktubi hadhihi risalah ala ala katibah. Tuliskan surat ini di atas ataupun dengan mesin taik. Kalimah uktubi ialah fi'il amr untuk domain anti yang ditasrifkan daripada kata bayak tubi. Sebab anti taktubi. Nah. Uktubi. Nah. Asal daripada dia uktubi. Okey. Okey. Ana uhawil bidun faedah. Saya cuba tanpa faedah. Mana tak apa hasil. Uhawil ialah fi'il mudhari untuk dhamir ana yang ditasrifkan daripada hawala yuhawilu. Ha, ni. Kita boleh guna ni. I try. Ana uhawil. Kalau orang suruh kita, dia kata, misalnya kalau kita kata, kita royak ke dia, di wiki tu suruh kita buat hijau ke apa lah. Untuk buat gini-gini kita. Ana uhawil. I try. Saya cuba. Ada. Mana kalau mati hawaltu jadi oni pn 4 huruf dah hawala yuhawilu uhawil. Okey, nombor 3 daini ara kul syai adi, biarkan saya lihat semua benda normal. Kalimah dai ialah fi'il amr untuk dhamir anti yang ditasrifkan daripada da'a yad'u. Da'a yad'u. Kalau da'a yadu'u tu berdoa, apa tak panggil? Da'a yadu'u, biarkan. Da'ma yaribuka, tengok dalam hadis kan? Da'ma, pengamal dia, da' Da'ma yaribuka ila ma la yaribuka. Nabi sebut tu. Tinggalkan, biarkan. Tinggalkan benda yang meragukan kepada benda yang tidak meragukan. Lagi dengan hadis tu, Cik Kukuk. Disuruh tinggal benda-benda yang meragu. Da' ma yaribuka ila ma yaribuka. Kata da' ni maknanya pengamal untuk da' ayadu'u. Boleh lagi dah? Anti lam tudiri al-miftah, awak tidak kendalikan buku Swiss. Tudiri ila fi'il mudhari' untuk dhamir anti yang ditasrifkan daripada adara yudiru, mengendali. Kalimah asal fi'il ini untuk dhamir anti ialah tudirin. Apabila masuk lam, maka ia menjadi tudiri. Ha, nampak tak? Ha, sebab dia buang huruf nun. Tak ni? Okey. 2, 4, 3 ni, kita baca semula lah ni. Sebab hal ni, kalau nak baca ni, dia ada sambungan pun. 2, 4 ni, tak. Pasal dia duduk sekali dengan 2, 4, 5. Faham ni dah? Tak usah baca ni, kita tengok ada 10 minit lagi. Nak ke tak? Nak tengok Quran ni? Kau tak usah dah? saya kejar. Pasal nak cari Quran ajak tu. Nak sekali, ha? Oh, sedap ni. Tengok pelajaran yang ke-24 ni, kita pergi kuliah dulu benda ni. Tengok ni. Ini, tak boleh lagi ni. Kau ada dah tak? Weh dah tak? Oh, lu benda tengok dia ada tarian tu. Dia panggil Raksah Adabkah. Tarian sahur dia tu. Oh. Dia negara dipanggil Swiss Syarqi, dipanggil Switzerland Timur.
Eh, Lubna-Lubna ni Switzerland Timur. Tempat hiburan. Eh. Sebab tu penyanyi banyak. Sabah ke apa tu. Virus. Eh. Lubna lah kata. Umi Kalsu macam Mesirnya. Penyanyi banyak di Lubna. Tengok Mahizin. Okey Lubna. Mahizin okey Lubna. Eh? Nanti habis kelas ni kita pakat gila kau. Cikgu. Gila. Gila Lubna. Cabut piuh dia. Tengok Quran dah. Okey. Lama tak tengok. Jangan kena tengok kot Quran ni dah. Mana dia? Surah Al-Baqarah. Sikit dah 10 minit. Sekat mana ni? Ni. Waqulna ya Adam uskum dah. Betul dia? Kita ayat yang ke-35 dah. Ayat 35. Oh, kita baca dulu deh. Nampak sini. Kita baca ni. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kasih ni dia kenapa ni? Baca cepat deh. Baru berhenti dia panggil ayat dia. Waqulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula. Sekarang ni boleh dah. Kita berhenti sekarang ni dah. Waqulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula. Tengok. Ini mak jair eh. Nak baca pendek boleh. Wa kunna ya Adam uskun. Boleh buat pendek ni dah. Wa kula minha ragadan haythu syi'tuma. Wa la taqrab hadhihi syajarah. Fatakuna minal zalimin. Wakulna. Apa yang kau pun? Wakulna. Amal kau mana? Madinah nu. Bukan kul tu baru amal. Itu kah. Nahnu. Siapa dia nahnu sini? Allah. Kami berfirman. Kami berkata. Ya Adam, ini harfun nida dipanggil. Ya ni harfun nida. Ya ingat ni. Harfun nida dipanggil babul munada, kata seru. Ya wahai. Baik. Harfun nida dia sebenarnya dia dua huruf sini, dua perkataan. Ya suku dia gini. Ya batu Adam. Ya Adam. Ha lagu tu. Tengok ni. Ya Adam. Tapi tulisan Khok Usmani ni dia buat lagu tu. Dua perkataan ni. Ya suku, Adam suku dah. Ni Khalifah Usmani buat lagu mana? Repak kata ubah lagu. Dia asalnya gini. Ya Adam. Sebab tu dalam hadis dia kenal lagu ni. Lain pada Quran lagu ni lalu tulis. Quran tak boleh ubah. Bahanamu. Dia panggil Resam Usmani. Ya Adam. Baik. Ni nak ayat babul munada. Biar tak ada habis tadi. Ya. Ni dia panggil harfun nida, hak ni panggil munada. Huruf seru, benda yang diseru. Al munada tepat seru. Siapa kena seru? Adam. Huruf seru dia ya. Baik. Ni kalau kita nak bagi ya Adamu. Ha ni bagi depan eh. Lepas harfun nida dia bagi depan. Ya kedua, kalau sekiranya tidak nama orang, ya dia guna objek. Ya Nabi. Ya Nabi. Ya Nabi. Wahai Nabi. Baik. Nabi ni, kalau dah tak ada alif lam, dia jadi Nabiyun. Ini berarti sini dah. Nabiyun. Nabiyun. Ha, bagi dua. Gitu dah. Baik.
Bila ada alif lam baru dah jadi nabi. Nabiyu. Bila masuk ya, dia ada dua syarat. Selain pada nama orang lah. Dia kena guna pertama sekali kalimah nakirah. Kalimah ya tak ada alif lam. Tak boleh kata ya an-nabi, tak boleh. Eh? Nabiyun kan biasa kita punya an-nabiyu. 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 Nabiyun an-nabiyu dah. Bila masuk ya, dia tak boleh guna hok ni. Tak boleh guna hok ni. Kena guna hok ni. Tetapi bila guna hok ni, dia kena buang bagi dua. Dia kena pakasa. Ni ingat molek ni dah. Tak boleh kata ya nabiyun, ya nabiyu. Ingat sini dah, pergi sini dulu. Baik. Katakanlah kita nak kata wahai Nabi Allah pula. Ya Nabi Allah. Ya. Kayak kita ni wahai Nabi, kita nak kata wahai Nabi Allah. Allah ni mestilah bagi bawah sebab mutafun ilaih lah. Ya ni. Ya Nabi, dia jadi bagi atas. Ya Nabi Allah, ya Rasulullah. Kalau sekiranya tak ada Allah belakang ni, dia tak jadi mudhaf, maka dia kena bagi depan. Ingatlah kan ni. Ya qadiyal haja. Ya arhamar rahimin. Pasal apa? Sebabnya kalau kita seru nama Tuhan kan, kita kata ya arhama ada rahimin. Ya apa dia? Oh, salah. Ar-rahimin. Okey. Ya arham, mim bagi apa ni? Arhama. Okey, pasal ada rahimin belakang eh. Tapi kalau kita nak seru nama Tuhan saja, kita ambil ya rahim. Ambil ya rahim. Ya rahim. Ya rahimmu pula. Tak boleh kata ya rahimun, jangan berbagi dua. Walaupun tak ada alif lam, jangan bubuh bagi dua. Tapi dia tak boleh ada alif lam. Ya Nabiyyu, ya Rahimu, tak boleh kata ya Ar-Rahim. Nampak tak? Bila sebut nama Tuhan, kena buang alif lam. Ya Rahim, ya Jabbar, ya Wadud. Ada orang sebut alif lam? Tak ada. Ya Rahman, ya Ar-Rahman, tak boleh. Faham ni? Bezanya bila dia tidak menjadi mudhaf, dia bagi depan. Bila dia jadi mudhaf, dia kena bagi atas lepas pada ya. Apa dia? Hak tu tajwid tu. Hak tu tajwid tanwin, hak tu tanda-tanda tu, hak benda baru tu. Kita nak kecek ni segi dia bagi dua dengan bagi itu. Hak tu jenis-jenis bagi dua. Jenis-jenis bagi dua, tapi cuma nak beza bagi dua dengan bagi satu eh. Kita kena guna kalimah dia, kalimah yang nakirah dia panggil. Nakirah tak ada alif lam. Tapi tak boleh bagi dua. Biasanya bila tak ada alif lam jadi bagi dua dah. Ada alif lam baru jadi bagi satu. Okey. Baik, ya Nabi ya Allah, ya Nabi you. Ya Arhamar Rahimin, ya Rahimu. Boleh dekat ni dah? Ye. Okey. Katakan kita nak bubuh juga an-nabi. Kita nak tuju. Ya an-nabi, tak boleh. Dia kena bubuh sini. Ayuha. Ya ni tak buang tak apa. Ayuhan nabi. Ada nak bubuh ya pun boleh juga sini, tak bubuh tak apa. Ayuhan nabi. Kalau ya tak boleh bubuh halilah. Kalau nak bubuh halilah kena ayuha. Ya ayuhal ladhi. Tak boleh. Boleh ingat ni? Kalau tak ingat, tengok video. Saya muak di video lah. Okey, kembali pada kita tadi. Habis kat tu dulu. Jadi
Kita sambung sini. Uskun. Kita